Jenazah tokoh pendidikan negara Tun Arshad Ayub selamat disemadikan di makam di Raja Shah Alam Selangor petang Selasa. Seorang imam warga emas dihadapkan ke Mahkamah Session Aigroh atas pertuduhan melakukan amang seksual terhadap dua kanak-kanak perempuan bulan lalu. Kementerian Kesihatan Malaysia hanya akan mengusulkan cadangan mendapatkan vaksin cacar monyet jika terdapat keperluan pada masa akan datang. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.